Semua ketua jabatan dan agensi kerajaan diminta pertingkatkan lagi pemantauan ke atas para pegawai serta kaki tangan masing-masing sebagai langkah membendung penglibatan pejabat awam dalam aktiviti militan. Ketua Menteri Datuk Seri Insinyur Idris Sanu berkata pemantauan terperinci itu dilihat perlu memandangkan ada kes dalam kalangan pejabat awam ditahan PDRM kerana cenderung menyokong kumpulan pengganas Daesh. Jadi kita mengharapkan semua pihak dapat memberikan tumpuan dan jangan pandang remeh. Ya, jangan pandang remeh setiap perkara yang berlaku di dalam our area of influence. Kalau mereka kata apa, biarkan. Jangan. Kalau ada hissing sound pun, kalau boleh kita siasat. Maknanya siasatan kita itu tidak akan mendatangkan mudarat. Bahkan, ia mungkin akan mendatangkan kebaikan kepada semua pihak. Jelasnya ancaman kumpulan pengganas Daesh kini merupakan isu global. Malah pembabitan rakyat negara ini terutama golongan belia terhadap fahaman ekstrem itu amat membimbangkan selain turut memberi imej buruk kepada negara. Jadi kalau itu boleh berlaku, JKK-nya, JPP-nya, ahli majlisnya, agensi-agensi kuasa di peringkat daerah dan juga di peringkat bandaraya semua berada di dalam keadaan yang bersiap siaga dengan pembentukan sistem-sistem kawalan CCTV-nya, sistem-sistem rondaannya, polis dah memang ada rondaannya dan pihak kuasa tempatan ada rondaan masing-masing. Saya yakin dan percaya kita dapat mencegah daripada sesuatu yang buruk itu berlaku. Selain pihak kerajaan, semua pihak turut digesa memainkan peranan dan tidak memandang remeh perkara tersebut kerana tidak mustahil ia boleh berlaku di negeri ini. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Perhimpunan Bulanan Kerajaan Negeri, Anjuran Polis Diraja Malaysia PDRM di Dewan Sri Negeri.